Ramangan pelikas lah. Di bawah tengah kamu si reangnya ya ha. Mai rokom biap. Kon saudong ni menga. Saudong mana? Ucibe rong dunga huna saudong ni akanan naro. Baby, calm down, calm down. See this, let us learn. Ah, you go this place. Kali ada kedan ba. Oh, kau mak dia yang mana? Kedan.